bersama saya Datin Jajah di Borak Air Sejuk. Sebelum kita mula, jangan lupa like, share and subscribe. Untuk maklumat semua, Datin Jajah merupakan alumni UNITEM. So hari ini Datin Jajah nak share 5 sebab memilih UNITEM. Yang pertama, UNITEM merupakan hak milik penuh TNB. TNB merupakan GLC yang gah di Malaysia. So tidak ada masalah dari segi kestabilan kewangan. Lagipun UNITEM mempunyai 2 kampus, iaitu di kampus Putrajaya dan kampus di Muazzam Shah, Pahang. Yang kedua, UNITEM menyediakan world class facility. Antara facility yang menarik di UNITEM adalah apartment. Apartment yang besar dan selesa, memiliki pelbagai kategori mengikut poket anda. Yang kedua adalah library yang besar dan selesa yang dibuka selama 24 jam. Mana pelajar tiada alasan untuk tidak boleh belajar? Oh, pelajar-pelajar boleh belajar anytime. Yang ketiga, swimming pool di UNITEM bersaiz Olimpik. Bagi yang aktif bersukan, okay, kami menyediakan sport arena yang berbumbung. So, anytime you boleh datang main futsal, bola tampar dan netball. Yang ketiga, employability rate atau kebolehpasaran graduan UNITEM. Sebanyak 94% pelajar UNITEM telah mendapat tempat selepas 6 bulan bergraduan. Apa yang terjadi pada 6%? Kebanyakan mereka telah menyambung ke pelajaran yang lebih tinggi dan juga telah membina bisnes sendiri. Yang keempat, ranking UNITEM. UNITEM merupakan antara 10 universiti yang terbaik di Malaysia dan UNITEM merupakan tempat kelima terbaik di Malaysia bagi program engineering. Yang kelima, UNITEM berada di tempat paling strategi. Kita berdekatan dengan IOI Mall, Alamanda, Club Golf, Hotel dan kemudahan awam seperti LRT, MRT, KTM dan banyak lagi. So, apa lagi? Jom masuk UNITEM! Supercharge your career!